Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallabies Berisplan. Malaysia sudah lagi tidak gembira untuk dihuni. Rakyat Malaysia makin lama makin tidak bahagia di bawah kerajaan Madani. Ha, bukan saya cakap ya. Kita intro dulu. La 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 la. la, la, la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Memang ada benda yang jatuh pada zaman Madani ini. Di saat semuanya naik, macam harga minyak naik, and then harga barangan naik, and then kos sari hidup naik, cukai naik dan segala benda naik, even hujan pun kadang-kadang turun, kadang-kadang tak kan? Ada lagi benda yang turun rupanya dekat era Madani ini, iaitu lah ranking kebahagiaan dan kegembiraan rakyat Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Di mana pada semalam, tuan-tuan dan puan-puan, United Nations telah mengeluarkan indeks kegembiraan dunia 2025 ataupun World Happiness Report di mana secara asasnya menurut laporan tersebut negara kita iaitu Malaysia jatuh 5 anak tangga pada tahun 2024. Laporan tahun 2025 ialah untuk tahun 2024 ya. Ah ha, sebab apa? Sebab nanti anak papa kata, "Eh, ini tahun 2024 bukan 2025." Ya. Tetapi laporan yang dikeluarkan pada tahun 2025 ialah untuk tahun 2024 sepanjang tahun. Samalah macam indeks kebiasaan media. Laporan keluar tahun 2025 tetapi ianya adalah untuk tahun 2024. Ingat tak ketika indeks kebiasaan media tahun 2000 dikeluarkan, masa itu Malaysia mendapat kedudukan yang agak tinggi juga. Oh, bangga, bangga, bangga. Eh, Jawa Madan ni media bagus. Tetapi sebenarnya itu ialah untuk tahun 2022 punya. Tapi itu kita faham lah. Sebab anak papa ni kadang-kadang dia ni macam IQ dia macam sedikit kacau kan. Tapi tak apa, belakang cerita yang tu. Cuma nak kabarnya, indeks kebahagiaan dunia untuk tahun 2024 menyaksikan negara kita jatuh empat anak tangga berbanding dengan tahun 2023, tuan-tuan dan puan-puan. Secara asasnya, negara kita sekarang ini berada di kedudukan yang ke-64 dunia berbanding kentak ke-59 pada tahun lalu. Secara keseluruhannya, untuk dua tahun kerajaan madani ini saja, tahun 2023 dengan tahun 2024, kita dah drop 9 anak tangga, tuan-tuan dan puan-puan. Itu dunia tau. Di dalam ASEAN pula, di dalam rantau ASEAN ini, tuan-tuan sekalian, kita semakin ketinggalan dipintas oleh Thailand, Vietnam dan juga Filipina sejak 2 tahun lalu. Bukan sekadar perkembangan ekonomi sahaja kita dipintas. Indeks kegembiraan dunia pun kita dipintas, tuan-tuan dan puan-puan. Sekadar untuk rekod, tuan-tuan dan puan-puan, pada tahun 2023, which is untuk tahun 2022 lah sebenarnya kan, kita berada di tempat yang ke-55, maknanya pada tahun terakhir Ismail Sabri menjadi Perdana Menteri, kita berada di tempat yang ke-55 dunia untuk tahun 2023 ranking yang dikeluarkan pada tahun 2024, kita drop menjadi tempat yang ke-59. And kemudiannya pada tahun ini, ranking kita drop pada tempat yang ke-4. Itu yang kita katakan. Dua tahun madani saja kita drop sampai 9 anak tangga. Rakyat Malaysia semakin lama semakin tidak gembira berada di bawah kerajaan madani ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sekadar untuk perbandingan lah kan. Sebab orang duk buat perbandingan, masa zaman Najib, kita pernah capai ke tempat yang ke-35 dunia tau. Tempat yang paling gembira, rakyat paling gembira sebenarnya. Maknanya tuan-tuan dan sekalian, kita ni dah makin lama makin tidak happy di bawah kerajaan-kerajaan selepas itu. Tetapi at least era perikatan nasional nampak sedikit happy lah. Mungkin dia kacau sedikit sebab COVID dan sebagainya. Tetapi zaman madani ni ini dalam keadaan tanda COVID lah dalam keadaan konon-konon kerajaan ini begitu menjaga rakyat dan sebagainya. Tetapi rakyat Malaysia makin tidak gembira. Kenapa agaknya tidak gembira tuan-tuan dan ustaz? Jom kita senaraikan satu persatu. Yang pertamanya macam saya sebutkan tadi berkenaan dengan kos sara hidup. Yang ini kita tak boleh nafi. Rakyat Malaysia makin lama makin tertekan dengan kos sara hidup. Tidak kira lah apa jua propaganda yang cuba dijakukan oleh Perdana Menteri dan juga JCOM serta PMO pada ketika ini. Memang di rakyat makin lama makin tertekan di bawah kerajaan madani ini dari segi kos sara hidup yang semakin menggila. Dan saya percaya dengan kenaikan harga petrol RON95 dan juga tarif elektrik pada tengah-tengah tahun ini ianya akan menjadikan rakyat Malaysia semakin tidak gembira. Itu yang pertama. Yang keduanya berkenaan dengan isu-isu perkawaman yang berlaku dalam negara kita sejak dua menjah ini. Bukannya kita tak pernah hidup bersama semua ini tuan-tuan dan perempuan. Ketika era Mahathir kita hidup sama, ketika era Najib, ketika era Muhyiddin Yassin, ketika era Pak Lah, ketika era Ismail Sabri kan. Ketika itu, kita tetap hidup bersama juga. Bukan baru kali ini je kita duduk bercampur-campur kaum ni kan? Dari dulu lagi. Tetapi zaman sekarang inilah, dua tahun buah mandani inilah yang menyaksikan rakyat makin lama, makin tidak gewira, makin ramah hubungan antara kaum menjadi semakin retak, semakin, semakin berbelah, menjadi semakin jauh dan sebagainya. Dan kita sudah tidak rasa sonok antara satu sama lain sekarang ini. Dan jangan salahkan rakyat. Jangan salahkan orang Melayu. Jangan salahkan PAS. PAS tak ada kena-mengena. Yang buat polisi, yang jaga polisi, yang kena pastikan polisi itu berjalan, ialah kerajaan. Tetapi bila rakyat makin lama makin tidak gembira, hubungan antara kaum semakin lama semakin longgar dan sebagainya, itu salah kerajaan. Bukan salah pembangkang, bukan salah rakyat pun. Tak ada siapa pun nak hasut masalahnya, tu tak? Haa, itu nombor dua. Nombor tiganya ialah dasar-dasar kerajaan itu sendiri yang menyebabkan rakyat makin lama makin tidak gembira. Sebagai contoh, nak laksanakan ORA, nak buat ura kena kononyakan untuk membangunkan rakyat tetapi secara asasnya makin lama rakyat makin tertekan makin lama rakyat rasa macam makin dipinggirkan terutamanya orang orang Melayu dan India miskin di tengah-tengah bandar nampak tak ada kat situ tuan-tuan dan puan-puan mungkin anak-anak papa akan merasakan bahawa alah catatan tak penting pun kan sekat tempat gembira sebagainya tetapi ini sangat penting sebab carta-carta seperti inilah tuan-tuan dan sekalian yang antara lain akan menarik pelancong untuk datang ke negara kita. Pelancong tak akan datang ke negara-negara yang penduduk tak happy. Pelancong tak akan datang ke negara yang mereka rasa tak begitu best dengan keselamatan mereka sebenarnya. Dan anda kata kalau tempat itu tidak happy itu diduduki dan sebagainya dan ini tidak menjadi satu tempat yang kondusif untuk sesiapa sahaja melabur dekat situ. Nampak tak dekat situ tuan-tuan dan sekalian. Dan kalau kita perhatikan negara-negara yang tidak gembira kan negara-negara berita tempat corot dan sebagainya sebagai contoh lah kan bahawa kita ada Laos ada Cambodia dan sebagainya kan so, bandingkan kita dengan mereka sebenarnya kan siapa yang nampak lagi maju sebenarnya of course kita tetapi itulah bila kita makin lama makin merudum bila Thailand pun dah kalahkan kita Vietnam dah kalah kita sebagainya maka cakap tu sekarang ianya tidak bagus untuk masa depan negara kita ini sebenarnya tetapi macam saya katakan tadi jangan salahkan rakyat rakyat hanya hidup berdasarkan kepada polisi oleh kerajaan sekarang. Kalau polisi macam tak apa-apa, then kau nak buat macam mana? Betul tak? Tetapi itulah dia tuan-tuan sekalian. Ini adalah antara berita yang mungkin cuba ditenggelamkan dengan ucapan-ucapan berbau perkauman, tengok ucapan-ucapan yang menghantam orang Melayu, orang Islam, tengok ucapan-ucapan yang menunggang agama yang dibawa oleh kerajaan pada ketika ini kan. Mereka dah buat isu perkauman, mereka buat isu tentang Islam jangan itu jangan ini sebagainya, membuatkan kita asyik berdiskusi berkenaan dengan apa yang cuba oleh Perdana Menteri. Tetapi pada hakikatnya Benda-benda inilah yang lebih penting untuk dibincangkan tetapi kita ditenggelamkan dengan benda-benda lain. No, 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 no. Kita kena mula berbicara berkenaan dengan perkara-perkara yang penting ini. Kenapa? Kerana ianya akan memberikan impak kepada kita pada masa-masa yang akan datang. Ada satu lagi benda yang insya Allah saya akan bawa. Mungkin besok kita akan cerita tuan-tuan dan puan-puan kalian iaitulah pelabur-pelabur asing makin lama makin membawa duit mereka keluar dari bursa kita sehingga kan bursa kita sudah tidak ada sangat ekuiti asing yang boleh dijual. Kalau yang ada ni pun dijual juga, ekonomi kita memang bermasalah besar, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tetapi itulah, kita masih lagi menantikan formula daripada Rafiz Ramli untuk membolehkan rakyat gembira kembali. Hei, Rafizi, dah dapat Datuk Seri kan? Buatlah kerja. Tanya, kamu raja formula, mana formula kamu? Memang bahlul, formula tengah berjalan lah bodoh. Bodoh, kecil-kecil tak ada mampus. Sebenar besar menyusahkan orang Dah tua pun bodoh Memanglah kita orang kerajaan Yang jadi sekarang ni formula lah tu